Program ini ditajuk oleh Maggi Cukup Rasa. Diperbuat dengan bawang segar dan rempah ratus. Maggi Cukup Rasa melazatkan masakan anda. Tak kenal, tak cinta. Sangat sakit. Saya takut akan salah rasa, tak kena. Apa aku nak masaknya, aku tak tahu resepi langsung. Kenapalah kau tak letak bahan-bahan lain? Resepi berani Maggi telah membantu wanita-wanita ini. Dari seorang yang pemalu, kurang keyakinan diri, kini bergelar wanita cukup berani. Kini resepi berani Maggi kembali untuk memperkasakan wanita-wanita melalui masakan dan content creation. Tapi kelainan dalam musim kali ini, kami ingin mencari seorang wanita untuk dinobatkan gelaran wanita cukup berani yang aktif berkongsi mengenai makanan di laman sosial mereka. Food Content Creator. Tapi sejauh mana kebolehan memasak mereka ni? Setiap minggu, 7 wanita yang akan bertanding merebut gelaran juara mingguan dan seterusnya mara kepusingan akhir. Mampukah mereka melangkah ke hadapan dan mencuba sesuatu yang baru? Tak kenal, tak cinta. Saksikan resepi berani Maggi musim ketiga. Maggi Cukup Rasa. Tak kenal, tak cinta. Maggi Cukup Rasa. Mencari lauknya apa jua. Hebat-hebat rasa. Maggi Cukup Rasa. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar? Baik. Sekali lagi, tepukan untuk diri anda masing-masing. Sebab anda telah pun terpilih untuk menjadi content creator Maggi. Anda juga sebenarnya telah pun menghadiri kelas yang diadakan oleh Google, TikTok dan juga Meta mengenai media sosial. Jadi lepas ni, konten-konten yang dihasilkan tu semua hebat-hebat, betul? Yes! Kalau tak ada dekat sini, betul. Tapi untuk resepi berani Maggi, kita ingin menguji skill memasak anda. Untuk episod kali ini kita ada 2 cabaran, okey? 2 cabaran ni kita akan cari juara mingguan yang kita akan bawa ke pusingan akhir dan seterusnya kalau menang, juara keseluruhan akan menyandang gelaran wanita cukup berani dan juga wang tunai bernilai RM5,000. Mestilah suka kan rezeki, betul? Tapi saya tak seoranglah kat sini. Takkanlah pula saya yang nak menjurikan masakan anda kan? Saya ada seorang chef. Dia ni memang tersohor di Malaysia. Nama dia memang Gah dan seorang profesor juga untuk bidang hospitality, tourism dan juga culinary arts. Dia pun sentiasa tak lekang dengan senyuman di mukanya. Kita persilakan Chef Zam! Kabarin! Suara! Makan belum? Dah. Sedia untuk masak hari ni ya? Hari ni cabarannya yang paling meriah ialah... tunggu tu tanya Nana. Kejap lagi. Tapi chef, macam Nana lah masak-masak kat rumah kan. Biasanya kita tak suka nak cabar diri kan. Kita asyik masak balik-balik yang tu. Menu A tak menu B. Menu B, menu A. Hari-hari weekend je baru minggu C. Betul, sebab saya takut. Pada saya, takut pasal apa tau? Takut gagal. Takut tak jadi. Kan? Tapi satu cara yang saya rasa paling berkesan untuk hadapi ketakutan, untuk orang kata head on dengan ketakutan tu ialah dengan mencuba. Betul. Kalau kita tak pernah cuba, kita tak akan pernah tahu. Cabaran yang pertama dah ada dekat depan ni, chef. Yeah. Okey. Bahan ni memang ramai orang suka makan, tetapi tidak ramai yang tahu macam mana nak kendalikannya dengan cara yang betul. Teka apa benda? Ikan. Adakah tenggiling? Cabarannya yang pertama adalah Takut. Agak nervous. Tiba-tiba macam semua benda tu hilang sekali mata. Blank terus. Rasa takutlah sebab dalam kepala alamak kena masak ketam. Sebelum kita mulakan cabaran ini, Chef Zam akan tunjukkan satu demo macam mana nak menyiang dan membersihkan ketam nipah. Jom kita tengok. Mula-mula yang paling penting kalau kita kena bunuh dia dulu. Bila kita bunuh dia ni, kita matikan dia ni dengan cara yang paling cepat dan paling orang putih kata humane.
Terselak macam gitu. Dan kita pakai ujung pisau. Struggling Ujung pisau kita tekan dekat. Lepas tu kita Bismillahirrahmanirrahim. Kejap dia akan mati. Lepas tu kita potong 2. Lepas tu kita kopek. Macam ni ya. Lepas tu tengok ada macam benda ni kan. Ini kita buanglah. Kita buang dan kita boleh dah basuh. Ini jangan dibuang ini isinya, telurnya jangan dibuang. Bergantung kepada cara masakan, tetapi apa yang saya suka buat biasanya saya suka guna belakang golok ni kita kita ketuk-ketuk sikit gitu. Bila kita masak nanti sosnya, kuahnya menyelinap masuk ke dalam. Kan? Dah dibersihkan macam tu, bersih dah. Lepas tu bolehlah anda nak buat kalung. Kan? Mata demi mata ni cabutlah matanya. Tarap. Cabaran yang pertama, anda haruslah menyiang dan membersihkan ketam untuk dimasak. Macam Chef Zam tunjuk tadi. Dan anda haruslah menghasilkan satu video ASMR proses menyiang ketam tersebut. Yes. Boleh? Okey, adakah wanita-wanita berani bersedia? Saya. Cukup rasa? Cukup berani? 20 minit anda bermula sekarang. Jaga tersepit tangan, sendiri tanggung ya. Selalu kalau makan ketam, kita makan kat kedai lah. Jarang masak. Jadi bila dia letak benda tu dah dia hidup, dia berceni kalau. Kalau cakap pasal seafood di Sabah, memang biasa dengan ketam. Tapi sebab mungkin agak nervous, saya tidak dapat kawal pergerakan ketam tu. Kak, saya fikir dia sudah mati sepenuhnya. Tapi tiba-tiba, dah sepit tangan kau. Makin kita nak tarik, makin dia jepit. Kalau cakap pasal sakit, sangat sakit. Macam tiba-tiba mau pitam time tu. Nasib kakak seorang tu tolong leraikan. Itu kalau tak, mungkin putuslah tangan saya ni. ASMR saya teringin nak buat tapi belum pernah buat. Susahlah ketam tu sebab lagi nak ambil video, lepas tu lagi kita nak macam berperang dengan dia kan. 5 minit lagi, cepat! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Zam, kita nak tengok macam mana jadi ketam dia. Silakan. Jua. Ni kita kena pakai sarung tangan ni dulu. Nak tengok macam mana rupanya Jua. Dia kenapalah disongsangkannya. Kepit ke depan. Yang ni. Bila tengah panik, kita tak perasan yang actually terbalik. Tak perasan lah macam benda tu jadi criss-cross kan. Dalamnya bersih cantik. Baik, good job. Nampak bersih, cantik. Okey, Chef, kejap kita tengok video ASMR Juan. Okey, cantiklah. Ini cuma sikit lagi lah. Good job. Terima kasih. Debbie. Apa sudah jadi, Debbie? Tangan satu kena sepit dan sebelah lagi kena pisau. Double dose Double dose. Daripada atas ni saya tengok mata tak dibuang dengan misai tak dibuang. Ni kenapa macam ni? Kalau kami di Sabah, tidak perlu pun buang. Okey. Macam tu. Boleh makan. Tapi kalau kita kat restoran, kalau di Semenanjung ni, kita buanglah. Tapi tak apa. Anda berjaya melangkaui garisan penamat juga. Terima kasih. Ya? Alright. Tanya.
Baik, Pria pula. Kita tengok Pria punya ketam. Jangan. Sesungut. Kenapa tak buka? Kena buanglah. Mata tak buang ke dalam mata tu. Jojo lagi mata dengan sesungut. Bergegak. Bergegak. Video tu sama dengan perasaan dia, Chef. Berguncang gitu. Nampaknya macam sempurna. Tara, kulitnya agak bersih-bersih lah. Baik, jom kita tengok hasilnya. Okey, video ASMR Umi. Macam mana kejadiannya? Saya suka video ni position kata subjek dia nampak. Dia tulis, lepas tu dia cakap. Jelas lah. Jelas. Saya ajar potong sikit je. Remuk. I feel like happy because I completed the task kan. Saya rasa akan datang saya akan buat lebih perfect lah sebab saya dah faham tentang ketam. Jadi Chef Zam, mereka telah pun selesai cabaran yang pertama. Tanda Dania kerana biasa conquer ketakutan anda. Pemenang pilihan saya berdasarkan apa yang saya lihat, kerja yang anda telah selesaikan. Untuk saya, pemenang kebersihan adalah Jua. Dan berdasarkan kepada videonya yang cantik dan jelas, dia adalah Umi. Alhamdulillah, memang terkejutlah Abad. Bersyukur sangat. Tiba kita ke cabaran yang kedua, Chef. Tapi kali ini, untuk cabaran yang kedua, mereka haruslah memasak satu masakan yang memang orang kata kalau kat Malaysia aja mesti tahulah. Sudahkah anda bersedia? Sedia! Okey. Jenis masakan yang perlu anda sediakan adalah... Ready? Stop! Laksa! Habislah aku. Sebab saya tak pernah buat laksa, tak pernah masak laksa. So bila saya tengok laksa, saya cakap, habislah aku nak masak ni. Macam gembira betul Jua ni. Memang selalu ni. Betul. Okey, memandangkan Jua dan juga Umi kan menang untuk cabaran yang pertama, mereka diberikan kelebihan untuk memilih dululah laksa mana yang harus mereka masak. Betul. Jadi kita mulakan dengan Jua dulu. Agak dah ni benda yang tak reti buat. Laksa siam, yes. Laksa lain tak pandai. Tengok. Tengok sikit. Laksa Terengganu buah. Saya tak tahu pula setiap negeri ada macam-macam laksa. Saya tahu laksa biasa itu je. Apa tu? Laksa siam. Laksa siam. Laksa Johor salah satu yang paling diminati di Semenanjung. Yes. Laksa Laksa kari nyonya. Laksa nyonya. Sebenarnya saya harap saya dapat laksa Johor tapi sekarang nyonya. Baiklah, untuk cabaran yang kedua kita akan mulakan dengan dua orang pemenang cabaran pertama ni. Dia ada 5 minit ekstra lah untuk mulakan cabaran ini. Ni advantage yang best. Ya. Okey, jadi kepada Jua dan juga Umi, sudahkah anda berdua bersedia? Yes. Sedia. 5 minit awal anda bermula sekarang. Go! Yang lain duduk dulu, yang lain relax. Nama saya Jua, saya dari Ceras. Saya ada bisnes jual makanan. Jua tak pandai masak lauk Melayu sangat. So laksa saya tak pasti taste dia macam mana. Dan waktu yang sama, boleh tak capai taste chef? Saya pusing belakang tanya semua orang kat situ macam mana buat laksa. Semua orang tak tahu. Saya Umi Aisyah, saya berasal daripada Ampang. Saya adalah baker, buat bisnes online jual kek. Sebab saya tak pernah buat laksa, apa aku nak masaknya aku tak tahu resepi langsung. Baiklah wanita-wanita berani yang lain, masa anda bermula dari sekarang.
saya tak pernah masak laksa. Memang tak tahu langsung, so saya cuba buat yang terbaik. Umi masak laksa Terengganu kuah merah, chef. Favorite chef Dah ni. bau sedap dah ni. Bau dah sedap dah ni. Merah ni daripada apa, chef? Mewah daripada cili bau yang tak cukup. Tak cukup merah. Saya tak tahu pun kuah tu, laksa Terengganu tu kuah dia merah. Saya langsung tak tahu. Mengambil hint daripada namanya tu kuah merah, rasa cukup merah ke tak? Itulah, bila Chef dah tegur tu, saya akan tambah lagi merah. First thing, ingat siang ikan, terus boil ikan dan lari ambil bahan lain. Sebab paling lama nak proses nak buat kuah laksa ikan tu. Rasa kuah tu, kita kena pastikan yang dia balance betul-betul dan jangan terlalu kering and jangan bagi pecah minyak santan tu. Bau dia okey, Chef? Bau dia hangis sikit. Saya tak tahu macam mana rasa laksam yang betul-betul autentik. Jadi saya takut akan salah rasa, tak kena. Pernah makan, pernah masak? Asam laksa, saya masak laksa utara. okey. Asam laksa tu mungkin dia pekat sikit kot. Macam gitu potong timunnya. Kalau saya, Nana, saya tak buang dia punya kulit. Kerana kulit dia akan memberi warna. Ni jangan masak udang ni terlalu lama. Udang ni dia protein. Kalau kita masak lama, dia makin kenyal. This is the first time masak laksa. Ya. Apa yang menariknya laksa siam ni ada? Dia lemak masam. Lemak dia lemak, lepas tu masam dia mesti ada perasan limau sikit. Saya sejujur-jujurnya tidak pernah makan laksa Johor. Kenal warna pun tidak tahu. Yang saya tahu cuma laksa Penang ataupun laksa yang saya buat sendiri. Versi saya. Seterusnya, Debbie. Sabar, bang. Laksa Johor ni taruh kunyit tak tadi? Tak. So, merah sangat tu. Warnanya tu rasa kena adjust sikit kot. Bila saya rasa semua serba tidak kena. Pahit, pedas dia tu menyengat. Wanita-wanita berani sekalian, masa yang tinggal hanya 5 minit lagi. Cepat! Saya dah cuba betulkan kuah tu. Saya pergi tambah lagi cili mesin. Tapi saya tak pergi tambah dengan serbuk-serbuk lain. So kat situ ada kurang sikit lah. 10 saat. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anda semua perlu letakkan pinggan mangkuk. Berhenti sekarang. Jadi, Chef, Ya. mereka pun dah siap masak. Aha. Masa untuk kita merasa cabaran yang kedua ni, untuk kita menentukan siapa agaknya akan jadi juara minggu ini dan akan terus dibawa ke peringkat ataupun pusingan akhir. Jadi adakah anda bersedia untuk kami rasa? Laksa Johor dari Debbie. Jom. Mana jadi? Menarik ni. Mempersembahkan laksa Johor versi Sabahan Terima Stars. kasih. Wah. Cantik. Saya pun tidak yakin kalau chef tu sebenarnya boleh terima saya punya masakan ataupun tidak. Untuk orang Sabah, pertama kali buat laksa Johor, jadi. Good job. Saya rasa sangat bersyukur, bangga dengan diri saya sendiri sebab saya telah mencuba sesuatu yang baru. Laksa yang seterusnya kita jemput Priya. Dengan laksa siam. Laksa siam versi Priya. Rasanya pedas, sedap. Cuma kurang limau sikit. Kita persilakan Faz. Oh, laksa nyonya. Lemaknya pada saya sedap, lemaknya elok dan manisnya cantik. Jom kita panggil Niza. Silakan. Oh, nampak meriah. Rasa sedap tapi manis sikit. Manis. Anyway, good job. Thank you very much. Minta maaf. Masam tak kena, tawar tak kena, pedas menyengat. Tapi good effort. Terima kasih. Terima kasih. Saya paling risau sebab kita nak kena pastikan kita meet the judge punya taste lah. Tapi kita tak tahu judge tu lidah dia macam mana. Memang takutlah. Pada saya, dia punya rasanya amat seimbang.
Alhamdulillah. Seimbang, saya suka. Bila kita gigit setiap gigitan tu, kelembutan daripada laksam, dia diselang-selikan dengan crunchiness daripada ulam. Perfecto. Thank you. Walah. Terima kasih, Chef. Kita persilakan Umi dengan laksa Terengganu atau Terengganu. kuah merah. Bismillah. Tawar, rempahnya tak cukup. Okey, sedikit frust. Kenapalah kau tak letak bahan-bahan lain sebab kau dah pergi letak cili mesin tapi kau tak tambah bahan-bahan lain. Okey, good job. Pertama kali buat kan? Saya rasa menjadi seorang wanita yang hebat ni sebab saya cahut sabaran buat laksa. Sedangkan saya langsung tak pandai buat laksa, tak pandai masak. So bila hari ni saya berjaya, saya rasa sangat bangga. Tamatlah sudah cabaran yang kedua yang mana mereka diuji dengan menyediakan masakan yang kompleks dan juga Betul. resepi yang luar zon selesa mereka. Ya, yang tidak pernah disediakan. Mungkin ada setengah daripada dia tak pernah makan. Kan? Tu sekarang ni kita nak mengumumkan siapakah yang akan memenangi pada episod kali ini. Betul. Yang mana akan terus dibawa ke pusingan akhir. Silakan Chef Zam. Saya melihat dan juga kami tadi merasa dan walaupun ada yang tak sampai klimaks macam saya kata tadi, tetapi ada dua yang saya rasa begitu dekat di hati saya. Jadi yang pertama saya rasa pilihan hati saya sendiri ialah Debbie, laksa Johor. Laksa Johor daripada Sababa. Dan yang kedua, saya pilih semestinya laksam. Menjadi betul. Alhamdulillah. Secara peribadi, saya memilih laksa Johor Debbie kerana rasanya seimbang, rasanya hampir sempurna. Untuk laksam pula Jua, dia punya rasa, dia punya ulam, dia punya tekstur tu sempurna. Jadi di antara anda berdua, kedua-duanya ada kesempurnaan dan juga kedua-duanya juga ada kekurangan. Antara keduanya, saya pilih Jua laksam. Congratulations, Juan. Alhamdulillah lah. Tapi terus rasa takut untuk pergi ke challenge seterusnya. Masak untuk saya ni macam everything lah. It expresses apa saya rasa masa tu. Kalau you don't have money, you just cook a dish, an honest dish, and people remember you. That's what food is to me. Tahniah sekali lagi nak ucapkan kepada Jua atas kemenangan beliau untuk episod kali ini. Yang mana beliau akan mara ke pusingan yang terakhir. Tapi yang tak berjaya jangan bersedih. Ambil pengalaman yang ada ini untuk mara ke hadapan dengan lebih baik. Dengan cabaran yang baru. Ingat, tak kenal, tak cinta. Jadi jangan lupa untuk bersama dengan saya untuk satu lagi episod Resepi Berani Maggi musim ketiga episod seterusnya.